Yang berbahagia Anda Datuk Haji Jalida bin Abdul Rahim, Ketua Bahagian Perkis Kota Kinabalu. Yang berusaha Tuan Haji Masri bin Haji Mansur, Pengurusi Jatuh Kuasa Haji An-Nur Kampung Rempayan Manggatal. Yang berbahagia Datuk Naib Chancellor Universiti Malaysia Sabah, juga adinda kepada pengurusi masjid. Yang berbahagia Datuk Dr. Kasim Haji Mansur, Beserta Datuk Dr. Haji Kasim Haji Mansur. Seterusnya Jatuh Kuasa Masjid An-Nur Kampung Rempayan Manggatal, Jatuh Kuasa Perkis Kota Kinabalu, para ustaz, para ustazah, tuan-tuan guru, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, seterusnya para jemaah, hadirin dan hadirat, dan anak-anak yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, selawat dan salam ke atas junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada hari ini diwartakan sebagai satu tarikh melalui apa yang dipersetujui oleh ahli sejarah, khususnya Ibnu Ishaq mengatakan bahawa kelahiran Nabi 12 hari bulan. Namun kelahiran itu belum muktamad untuk dikatakan itu yang pasti. So ada ulama sejarah yang lain mengatakan 9 hari bulan. 9 hari bulan. Jadi janganlah kita bergaduh sampai tidak tegur sapa disebabkan bincang bila Nabi lahir. Itu bukan persoalan besar. Cuma kena ingat bahawa Nabi juga wafat 12 Rabiul Awal. Nabi juga wafat 12 Rabiul Awal. Jadi kita kena lihat tarikh itu jangan menjadi satu isu. Orang dulu-dulu tahun 60, kalau kau bilang berapa umur kau bang, ngelintungnya dia tidak ingat tuh, main daftar aja. Tambah-tambah zaman Jipun, zaman 1941, 43, tiada orang ada surat beranak. Jadi tarikh lahir pun tidak tahu. Yang aku tahu, babuku bilang hari Rabu, tarikh tak tahu. Jadi bila pergi pendaftaran, berapa bulan bang? Kau letak je lah berapa hari bulan. Kau mau muda kah, kau mau tua bang? Jadi ada orang umurnya sepatutnya 90, tapi di IC-nya 60. Contoh. Jadi jangan kita perdebatkan soal kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pastinya bila insan yang mulia ini muncul, ada beberapa agama ataupun beberapa generasi manusia yang terpinga-pinga dan menunggu-nunggu kehadiran manusia ini. Terutamanya dua agama besar, yaitu agama Yahudi dan Nasrani. Mereka confirm tahu bahawa Muhammad lahir, sebab diberitahu dalam kitab Injil dan kitab Taurat. Falamma ja'ahum bil bayinat, apabila datang kepada mereka kebenaran, sesuatu bukti dan sebagainya, qalu hadza sihrun mubin, mereka mengatakan bahawa itu adalah sihir yang nyata, atau sihir, magic yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya dakwaan mereka itu sangat palsu. Itu sebabnya Nabi SAW lahir itu tidak memerlukan sesuatu proses yang susah untuk dikenali. Orang Yahudi Madinah sudah menunggu kehadiran Nabi SAW. Itu sebabnya daripada bumi Palestin, bumi Mesir, keluarnya orang-orang Bani Israel apabila dihalau oleh Fir'aun di Laut Merah, terbelahnya Laut Merah disebabkan tongkat Nabi Musa alaihissalam, mereka pergi ke seberang. Masa itu terusan Swiss belum ada. Mereka pergi ke seberang. Pergi ke seberang, mereka berada di tanah Syam. Mereka berada di Palestin yang ada sekarang. Mereka ada di bumi Jordan. Mereka berada di bumi Syria. Itu Bani Israel. Tapi apabila bayangan cerita bahawa Muhammad akan muncul di tanah Najd, yaitu Makkatul Mukarramah, orang turun pergi
Madinah. So bilang orang Rempayan, the first people living in Yathrib ataupun Madinah, orang Yahudi. Orang Yahudi penduduk pertama Madinah. Ramai orang tidak tahu sejarah ini. Orang Yahudi adalah penduduk pertama Madinah. Sebab apa? Dia tahu Muhammad hampir. Mereka sudah tidak ada arah dan tujuan. Mereka sudah tidak ada Nabi Musa alaihissalam. Mereka sudah tidak ada para rahib ataupun kalau orang Yahudi itu padri untuk meluruskan jalan mereka. Mereka sudah kelang kabut. Mereka sudah kelang kabut. Akhirnya kelang kabut mereka itu, mereka duduk di Madinah menunggu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasrani berlaku konflik gereja, berlaku konflik apabila Petrus, anak muridnya Petrus, kemudian beberapa anak murid yang lain lari ke bumi Syam, sampai ke Syria, sampai ke bumi Irak, sampai ke naik ke Turki, ke Jerman dan sebagainya, sampai ke Rom. Mereka juga tahu Muhammad akan muncul. Jadi beberapa orang Nasrani yang tahu kebenaran ini, mereka pergi ke Madinah. Dan antara yang mempercayai kewujudan Nabi Muhammad ialah sepupu Khadijah radhiyallahu anha, namanya Waraqah bin Naufal. Itu sebabnya bila Nabi SAW datangnya Jibril alaihissalam memberi wahyu, Khadijah bilang, tenang kau bang, istidi saja kau, benda boleh ijaz. Maksudnya apa? Dibawa pergi jumpa Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal bagi tahu bahawa inilah zalika Jamus, inilah Jibril yang datang kepada Nabi Musa. Sebab apa Waraqah tahu? Sebab dia beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. So itu kata Waraqah, kalau aku belum tua, aku akan bersama denganmu berjuang. Tapi nasihat Waraqah kepada Nabi, kau hati-hati saja, sebab keluargamu, bangsamu akan mengusir engkau. Itu diketahui oleh Nabi pasti. Jadi apabila berlaku konflik di Madinah, siapa yang datang? Pendatang, Aus dan Khazraj. Aus dan Khazraj datang ke Madinah mengacau perniagaan orang Yahudi. Itu tidak disukai oleh orang Yahudi. Akhirnya orang Yahudi bilang, untuk kita mengalau ataupun membuat kacau bilau kepada mereka, kita kasih dorong gaduh. Orang Yahudi kepintaran dia apa tau? Ghazwatul Fikr. Dipanggil apa? Perang pemikiran. Ini kehebatan orang Yahudi. Yang hebat dalam peperangan fizikal, tentang meriam dan sebagainya, itu orang Rom, orang Nasrani. Orang Nasrani dia memang hebat, bom, peperangan fizikal dan sebagainya. Tapi bagaimana mereka kalah kepada Islam dalam peperangan salib selama 300 tahun. 300 tahun mereka kalah oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Mereka tahu mereka tidak akan dapat mengalahkan Islam. Fizikal. Orang Yahudi, dia kata kita jangan main kasar dengan orang Islam, sebab kita akan kalah. Kita main perang pemikiran. Perang pemikiran itulah yang dimainkan sampai sekarang, Ghazwatul Fikr. Mereka bermain dengan media, mereka bermain dengan teknologi, mereka bermain dengan PUBG, mereka bermain dengan TikTok, mereka bermain dengan Samsung, dengan Sony, dengan Apple. Mereka bermain dengan internet, mereka bermain dengan wifi. Mereka tahu bila mereka bermain dengan fizikal, confirm kalah. Orang Islam ini kalau dicabar, pantang nenekmu. Orang bilang, pantang nenekmu dicabar. Jangan main-main. Dulu pernah tahun 1991. Ingat peristiwa di Masjid Negeri? Siapa ingat? Orang gantung kepala babi di Masjid Negeri. Ingat semua? Hampir tidak berani, semua gereja pada masa itu terpaksa kunci. Jangan main-main. Dia tidak sembahyang, dia tidak puasa, jangan kau hina Islam.
Ini orang kita, bos. Kau jangan cabar aku, kata hang tua. Kau jangan cabar aku. Aku tidak sembahyang, itu urusanku. Tapi jangan kau main-main dengan Muhammad. Jangan kau main-main dengan Islam. Itu sebenarnya orang kafir tidak akan berani sentuh dua benda ini. Kita akan bersatu, confirm. Jadi orang Yahudi di Madinah, apa dia buat? Kita kasih dia orang gaduh. Aus dan Khazraj itu sama-sama datang ke Madinah, tapi oleh karena nampak benda ini sebagai sesuatu yang tidak baik kepada orang Yahudi, mereka kasih dia orang gaduh. Perang saudara, Aus dan Khazraj. Apa berlaku kepada Aceh? Apa berlaku kepada Banda Aceh, Indonesia? Banda Aceh itu Serambi Mekah tau. Islam bertumpu dan hebat di situ. Apa yang orang-orang kafir boleh buat? Kita tentang, confirm kita kalah. Kita kasih dorang gaduh. Akhirnya perang saudara di Aceh. Berbunuh sesama sendiri, pakcik sama anak saudara, sepupu sama dua pupu. Akhirnya apa yang Allah bawa? Aku bagi kau tsunami. Aku bagi kau tsunami, hancur Aceh. Sekarang tengok Banda Aceh, kehijauan, tiada gaduh lagi. Tiada gaduh lagi. Ingat, musuh Islam mau kasih gaduh kita, dia kasih kita gaduh sama sendiri. Itu aja paling berjaya. Nah, gaduh fisikal confirm tak mampu. 680 tahun kita memerintah bumi Spanyol. 680 tahun kita memerintah bumi Spanyol, Spanyol dan Portugal. Silap-silip hari bulan ke Ronaldo, dia punya nenek Islam. Siapa tahu. Tapi sekarang apa yang tinggal di bumi Spanyol dan bumi Portugal? Yang kita tahu Barcelona, Real Madrid. Itu aja kita tahu. Yang kita pergi tengok bola, kedai Maimunah Curry House penuh sampai aku pun tak boleh duduk. Dia booking daripada jam 7. Kalau makan nasi goreng tak apa, kopi je daripada pukul 8 sampai jam 12. Sekian panas. Penuh sana, wah teriak, Barcelona menang. Kau be orang Barcelona, satu orang pun tak kenal kau. Wah, Real Madrid menang. Real Madrid pun kau tak pernah pergi. Skor Liverpool, oh kasih kalah Manchester 6-0. Manchester United pun kita tidak pernah pergi. See, bagaimana orang barat kasih pengaruh kita, sampai di orang jauh pun kita minat. Ada satu tempat di KL bertumbuk peminat Liverpool dengan Chelsea. Peminat Liverpool kasih tumbang semua moto peminat Chelsea. Pasal orang lain kita gaduh bang. Bilang orang England dupang ngai lo. Dupang begitu benda seperti itu. Orang lain punya cerita, kita yang gaduh. Mau bagi tahu, very simple, orang kafir akan memborakkan kita porak-poranda. Akhirnya bila Nabi SAW lahir, muncul, start orang Yahudi, dan orang Yahudi menerima dengan mudah Nabi sampai ke Madinah. Mana ada orang di negeri sendiri terima orang luar semudah-mudah? Siapa? Mana ada? Siapa mau suruh lantik ketua kampung Rampayan orang Perak? Berani? Boleh, tapi dia tidak akan biasa. Nak jomo sama dek. Dia tidak akan boleh cakap betzau. Sebab dia orang Perak. Kau mendoyan. Sampai sini katakanlah dia mau cakap, bu, kau ni nak makanlah jenis-jenis yang doyan. Tapi kenapa Yahudi terima Nabi? Sebab dalam kitab dorang Muhammad. Sebab apa Aus dan Khazraj terima Nabi? Sebab Nabi yang boleh kasih mereka bersatu kembali. Itu sebabnya Nabi mudah pergi ke Madinah. Dan dihalau oleh bangsa sendiri keluar daripada bumi Mekah 13 tahun. Kan? Satu hal, bagaimana Nabi itu mudah diterima orang. Bagaimana mudah orang-orang Eropa 680 tahun terima Nabi Muhammad SAW punya dakwah.
Bukan 66 tahun, 680 tahun kita memerintah Cordoba. Pada masa itu Eropa tidak ada lampu jalan. Bandar Cordoba punya lampu jalan. Siapa buat? Orang Islam. Siapa yang buat astronomi? Orang Islam. Siapa yang buat kimia? Orang Islam. Siapa yang membuat fisik? Orang Islam. Siapa yang pertama buat jam di dunia? Orang Islam. Apabila Raja Swiss datang ke Spanyol, masa itu pemerintahan Islam, kebetulan pada masa itu dia punya hari jadi, birthday, Sultan bagi hadiah jam yang buka nih, kan? Jam bukaan. Dia bawa pulang, pergi Switzerland, bawa pulang setiap malam dibuka. Dia bukan dengki, dia takjub. Macam mana dia beli bikin 24 jam? Buka. Besok dia istihar. Mana penduduk-penduduk Swiss mampu buat jam, aku bagi uang emas. Apalagi rakyat yang memang memerlukan duit dan sebagainya, berusaha buat jam. Sekarang jam apa terbaik di dunia? Ada nih pakcik kita ini pakai rado. Kompom. Ada radomu, ada. Pergi haji semua beli jam rado emas, terutamanya orang Tawau. Pernah saya dulu di Mekah, orang Tawau-nya, minta maaf orang Tawau, tidak sangkut paut. Orang Tawau Rempayan sama orang Tawau Merotai. Dia bilang, Ustaz, dibeli dulu jam rado. Wah, nah, berapa banyak juga? 13 orang. Memang dia punya cita-cita sampai sana beli jam rado emas. Pergi saya di kedai jam, bilang sama kedai itu, bosku, dikasih sedia kau 15 biji. Hoi, banyak juga, kau kasih sedia aja. Dia bilang besok datang. Dia bawa daripada Jeddah, semua beliau-beliau tu. Harga 1.800. 8, betul Haji? Kan? 800. Semua beli cash. Toke amplang, toke bilis, toke berusak, toke itu macam-macam toke. Toke ikan masin semua ada. Toke balak semua ada. Lepas itu orang kedai itu bilang, kau nak mau beli kah bos? Aku ndak lah. Veteran saya. Balik pergi hotel, nah semua bincang rado. Ustaz, bolehkah rado lagi? Aduh, saya bilang. Takkan kerja saya bagi ilmu tiba-tiba mengurus jam rado. Tapi mau bagi tahu made in Swiss. Ada jam kita made in Malaysia? Tidak ada bos. Mau bagi tahu kerana Islam mereka dapat benda seperti itu. Jemaah yang dirahmati Allah, hebatnya dakwah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita berhijrah ini bukan sesuatu yang negatif. Kadang-kadang kita berhijrah ini sesuatu yang indah. Tiba-tiba hijrah pindah Kuala Lumpur, rumah tepi masjid. Apa rumah paling indah di dunia? Tepi laut? No. Tepi gunung? No. Tepi Imago? No. Tepi Wanbi? No. Tepi masjid. Siapa yang rumahnya tepi masjid, gembiralah dia dunia akhirat. Solat subuh dia dengar, solat zuhur dia dengar, solat asar dia dengar, solat maghrib dia dengar, tapi semua solat dia tidak datang masjid. Baik kau pindah pergi pensiangan. Rahmat bos. Orang datang rumah azan, jom kan, jom pergi masjid. Sebab rumah kita tepi masjid. Itu sebabnya Nabi Muhammad rumahnya tepi masjid. Rumah Nabi tepi itu saja. Sepatutnya pembinaan masjid di Malaysia ini buat rumah imam dulu baru buat masjid. Salah kita, geng. Kita buat masjid dulu baru pikir imam di mana. Kau buat dulu rumah imam banglo 3 biji di atas bilik, di bawah 4 biji, tandas 5, kertas biji, baru imam dah lari. Situ saya ada imam.
Baru buat masjid. Imam tengok hari-hari pembinaan masjid. Ini rumah imam mana? Sana Tuaran. Jauhnya rumah imam. Kau imam di mana? Beaufort. Kita tidak pikir benda yang paling penting. Imam itu. Siapa jadi imam wajib dapat kereta. Bukan YB semata-mata. Tidak apa, YB belum datang. Relax kau. Imam bagi kereta, imam bagi bini, imam bagi rumah banyak, supaya orang datang duduk rumah imam. Kan? Ini kasihan bah imam. Aduh, ini bah. Tingkat 5 bah. Mana rumah imam tuh? Tingkat 5. Rumah ujung sekali. Sedih imam dibuat seperti itu. Imam ni orang paling besar tau dalam masyarakat, nomor 1. Kalau kita dulu pengulu, yang kedua imam. Jadi itulah bagaimana Nabi Muhammad SAW itu membawa satu dakwah yang sangat luar biasa. Ujung Nabi, nama Nabi huruf apa? Ujung huruf Nabi nama apa? Huruf dal. Dalam Al-Quran surah apa yang pendek sedikit, ujungnya dal, yang kau suka baca? Surah apa? Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Dal itu huruf apa? Dal itu huruf qalqalah. Qalqalah itu dia ada kubro dan dia ada sugro. Dia ada qalqalah yang besar dan dia ada qalqalah yang ringan. Qul a'udzu birabbil falaq. Itu besar. Qul huwallahu ahad. Dal di ujung. Di ujung saja dal tu kan. Di ujung lidah ad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dal. Ayat dalam Quran, surah dalam Quran yang namanya tidak sama dengan dalam ayat itu satu saja surah dalam Quran, yaitu surah Al-Ikhlas. Suratul Baqarah, ada Baqarah dalam surah Baqarah. Surah Ali Imran, ada Imran dalam surah Al-Imran. Suratul Nisa, ada disebut Nisa. Suratul Ma'idah, ada Ma'idah dalam surah tersebut. Surah An-Nas, ada An-Nas di situ. Surah Al-Ma'un, ada Al-Ma'un di situ. Surah Al-Falaq, ada Al-Falaq di situ. Surah apa lagi? Surah Al-Quraisy, li'ila fi Quraisy, ada Quraisy. Surah Qul huwallahu ahad namanya tidak sama dengan ayatnya. Tidak sama. Mana ada Al-Ikhlas dalam Qul huwallahu ahad? Mau bagi tahu, kau menyebutkan Qul huwallahu ahad, kau kena ikhlas luar biasa. Kalau tidak, jangan kau bincang soal Qul huwallahu ahad. Nabi Muhammad, namanya apa? Muhammad. Orang bila hujung dal, dia tidak boleh kasar. Kalau hujungnya K ataupun hujungnya Qaf, kita boleh kasar, mak, oh. Tapi mad, kita akan lembut sebut mad. Mau beritahu betapa indahnya nama Muhammad disebut Muhammad, dan betapa hebatnya nama Muhammad itu dengan huruf dal. Surah Qul huwallahu yang sangat hebat itu ujungnya semua huruf dal. Nampak ke tidak? Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbil falaq. Qaf. Min syarri ma khalaq. Qaf. Wa min syarri ghasikin idza waqab. Bal. Ba. Wa min syarri naffasati fil 'uqad. Dal. Wa min syarri hasidin idza hasad. Dal. Tengok ah, qaf, qaf, ba, dal, dal. Qaf tu besar tu. Qaf, qaf. Kemudian ba tengah.
Tengok di ujung dal. Bagaimana penyihir jin-jin wanita ataupun penyihir wanita yang menggunakan sihir, wa min syarrin nafasati fil 'uqad. Dia memintal sesuatu yang dia sihir benda itu untuk membuat orang yang disihirkan itu terkena. Nabi SAW, wanita Yahudi ikat sisir Nabi. Sikat sisir Nabi. Orang Yahudi itu gantung dan puja sikat Nabi tersebut yang menyebabkan Nabi sangat sakit kepala. Akhirnya turun qul a'udzu birabbil falaq sebagai penepis sihir tersebut. Tengok apa di ujungnya, wa min syarriha, daripada kejahatan orang-orang yang hasad apabila dia dengki. Ujungnya apa? Dal. Bukan calang-calang, dan Allah saja-saja letak huruf dal dalam Al-Quranul Karim. Bilal bin Rabah. Siapa Bilal bin Rabah? Bila pergi ke Madinah, start sudah mau sholat, kita tidak ada mau panggil orang. Oi, bosku, sembahyang. Oi, itu di kedai mama, minta teh tarik. Bosku, minta teh tarik kan? Kenapa orang suka pergi kedai mama? Itulah. Duduk. Haji Masri pergi kedai. Mama tidak akan tanya sudah. Dia tahu air haji. Haji belum sampai parking kereta sudah ada di meja. Dia punya mie goreng, 8 orang boleh makan. Penuh mie gorengnya. Tuh. Itu yang babu-babu suka makan mie goreng mama. No. Lada, sup. Semua dia bagi. Kita pergi kedai orang kita kan. Bu, mie bu, besar ke kecil? Contohan. Besar ke kecil? Mie lah, bah. Digoreng ke? Nama lagi mie goreng. Ditanya lagi mie goreng. Ayam ke daging? Ya, apa kau ada? Ayam. Sekejap mah. Ma, ada ke ayam kita, ma? Baru ditanya, ma, ada ke ayam kita, ma? Belum lembut tu ayam. Daging belum bapak mau beli. Alah, bapak mau belum beli daging lagi kan? Belum lagi beli daging. Lalas apa? Sayur? Mau sayur kah bang? Sayur apa kau ada? Mak, sayur apa ada mak? Kau tengok, setengah jam belum kau dapat mie goreng. Kedai mama, kau belum lagi sembahyang isya, kau bilang lepas isya kita makan mie goreng mama. Diorang di kedai sudah tahu kau mau apa. Nah, punya hebat. Dia punya sistem dan cara kan. Jadi mau beritahu apa tadi? Pasal Bilal bin Rabah. Bila dia mau panggil orang, ya Rasulullah, macam mana mau panggil orang? Orang Yahudi mau panggil untuk beribadat, ting dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong. Orang Nasrani pun tang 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 di gereja dorang. Kita takkanlah mau begitu juga. Adakah lagi di sini yang gendang orang mati? Ada? Mana dorong pakai sudah? Deng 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 yang hari raya tu. 1 Syawal ya. Deng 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 mana dorong pakai sudah? Takbir hari raya pun mana sudah orang mau duduk di situ. Nah, handphone. Allah, syok pula imam tuan, apa syok? Imam Mesir yang takbir hari raya. Tasilap pasang YouTube hari raya 2 minit. Sekalinya yang menit keempat bukan lagi takbir raya. Aku kau sedar, habis yang pasang YouTube tu pulang. Kok kan YouTube tu ada iklan. Contoh, akhirnya Nabi beritahu Bilal apa? Bilal bin Rabah,
Kau panggil orang, azin linnas, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la, sampai la ilaha illallah. Bilal pun naik tempat tinggi. Masa itu mana ada mikrofon, mana ada speaker. Bilal naik, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semua orang menoleh. Orang-orang pengen bilang, what is that? Apa itu? Asyhadu an la ilaha illallah. Semua orang tengok. Orang tengoklah sebab laungan yang tak pernah dilaung. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Dia bila kita azan di sana dulu kan memang tak ada mikrofon, jadi dia kena gini. Hayya 'alas shalah. Kita sekarang ada mikrofon. Kenapa kau mau begitu? Ini mikrofon. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Tidak payahlah sudah bila ada mikrofon, bosku. Aduh, itu yang tempat tiada mikrofon, terpaksa ada hayya 'alas shalah gitu. Sekarang pun kau kena gitu lagi, salah kita punya konsep. Akhirnya semua orang bilang, oh ngajak sholat rupanya. Lalu ramailah berbondong-bondong ke masjid. Bilal bin Rabah sebelum dan enggak kurang azan 7:21 lagi 4 menit. Kadang-kadang telepon anda tuh tidak accurate tuh, belum lagi azan sudah kau azan. Jangan letak telepon anda di depan orang puasa. Kau pula gurau-gurau sama bapak kau ambil azan sendakan. Nah, azan sendakan 5 menit awal. Allahu Akbar, Allah, alhamdulillah, buka puasa sudah, bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu mamaknya bilang, Pak, kau minum apa tu? Buka puasa. Keke belum lagi. Kan hari itu ditahu kan, yang berapa ramai yang buka puasa awal tu, sebab radio terpasang awal kan. Bilal bin Rabah masa dia diseksa, apa disebut? Ahad. Ahad. Mau beritahu nama Allah selain daripada Allah, Ahad, yang satu. Ahad. Huruf apa? Huruf apa? Ahad. Ujung dia dal. Nabi Muhammad hurufnya ujungnya apa? Dal. See? Bila kita baca Quran, coba tengok benda-benda itu. Allah tidak saja-saja letak di ujung itu dengan huruf-huruf tertentu. Apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad confirm ada pengertian dan ada makna tersembunyi. Qul a'udzu binnas, semua ujungnya huruf sin. Kenapa huruf sin? Orang berbisik dengan apa? Dan huruf terbaik untuk beritahu surah itu sin. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Itu sepatutnya bila budak nangis masa ayun, qul a'udzu binnas, qul a'udzu birabbin nas. Ini nyangaring-garing kumbang budak tu lagi lagi menangis. Satu je tak paham, satu sumbang bu. Sumbang macam mana? Ahad, ahad. Akhirnya Bilal bin Rabah
Sebelum kita tutup, dua nama yang orang akan sebut sampai bila-bila. Muhammad pasti. Siapa lagi satu? Bilal. Orang tak panggil muazzin. Siapa muazzin? Tidak. Orang kata mana Bilal? Torampayan Bilal, inanam Bilal, menggatal Bilal, tuaran Bilal, pensiangan Bilal, tongut Bilal, semua Bilal bos. Nama Bilal disebut setiap hari. Sebab apa? Allahu Akbar. Dia melaungkan untuk orang azan. Bilal bin Rabah. Sebab apa? Bilal sangat hebat. Tapak kaki Bilal Nabi dengar di surga. Hebat manusia ini. Jadi itu saja untuk malam yang indah ini. Baru mukaddimah ya, habis sudah waktu. Mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih atas kehadiran. Kita doakan semua jemaah Masjid An-Nur, Kampung Rempayan, dan semua orang kampung. Tidak ada satu orang pun yang tidak cinta kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang baik datang daripada Allah, yang kurang daripada sendiri minta maaf di atas salah dan silap tutur kata dan apa sahaja bicara saya pada malam ini. Semuanya datang yang baik itu daripada Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.